Mens. Bagus. Faktor dan gandaan. Ha, kamu dah belajar. Faktor ni tahu faktor. Faktor tak pernah belajar lagi. Okay, kalau kamu tengok dalam buku, apa dia tajuk pula. Apa dia maksud faktor? Apa dia maksud faktor? Ha. Fak. Nombor bulan. Faktor bagi suatu nombor ialah nombor bulat yang boleh membahagi nombor itu dengan tepat. Boleh faham maksudnya apa? Contohnya saya bagi berapa eh? Nombor apa eh? Nombor 4. Apakah faktor bagi nombor 4? 2 lagi? 1 lagi? 4. Ha. 26. 1. 2. 26. 26. Lagi? Ha? 13. Nangis semuanya. Okey, itu adalah faktor. Gambar saya dah jadi-jadi.